So for the area shown in the figure, the question asks you to calculate the moment of inertia of the x and y axis. So x and y located x dekat very bottom of the object and the y axis at the left, the very left of the object. So kita akan kena kira inertia dari these two axis. So first, kita tak perlulah nak calculate centroid of the object sebab dia tak minta inertia at the center ataupun about the center of the object. Dia minta dekat axis. So kita boleh directly calculate Ixx and Iyy Right. So you ada objek macam ini. So I divide pada I divide pada tiga shape. Okay, because of kita ada satu the big rectangle senang kira macam ni. Kalau tak, macam mana kita nak kira kan? Objek ni macam complicated sangat. So kita ambil satu as a one big rectangle, dua is the triangle, and tiga is the quarter circle So ini tiga. So you ada tiga shape here. So I simplifikan as what shown in the figure yang dekat atas ni. So this is 1, 2, and 3. So one rectangle here, the first one, so ambil lah area dia which is 80 darab 60, area biasa triangle, rectangle. And you need to calculate the Ix. You can call it Ixx ataupun Ix, sama je. Okay, tak ada masalah pun. Okay, sebab kita tahu dia adalah inertia dekat x-axis. Kita panggil xx tu sebab x ke x. Macam tu lah. Kalau you panggil Ix pun tak salah. Right, so mungkin ada yang tanyalah, tak boleh ke kalau saya pakai in meter? Boleh, saya bukan tak boleh. Tapi ikut soalan kalau soalan bagi dalam meter, then stick to meter lah. Okay, kalau soalan tu bagi in mm, then use mm. Jangan tukar kalau dia bagi itu, itulah you end up dengan unit itu unit yang dia pakai untuk objek you. Unless dia minta dalam soalan in centimeter power of 4 ataupun in mm power of 4, tu mungkin you kena tukar. Tapi kalau tak ada specify anything like that, you can use any units as long as dia pakai original units dalam figure you. Right, so for Ixx ataupun Ix, doesn't matter. You kena kira lah this rectangle. Formula dia adalah BD cube over 12. So kalau masih tak ingat, can refer to this table So table ni dia bagi semua. Okay, saya ada bagi table ni. So Ix dia adalah BH cube, BD cube, sama lah kat sini dia panggil H Kalau you panggil D, so jadi BD cube lah. Over 12. And dia punya this value, this Ix ni adalah dekat centroid dia. Located at the centroid of this rectangle Dia bukan dekat bawah ni, bukan So memang dekat centroid dia of this rectangle. So value ni adalah Ix di centroid, about the centroid of the rectangle. Kiralah dia punya BD cube ataupun BH cube over 12. So you dapat around 1 million 1,440,000. You divide with 1 million lah. Okay, sebab kita nak tukar dia, kena bagi dengan 1 million Kita nak dia dalam sebutan darab 10 kuasa 6. Tak salah sebenarnya kalau you memang tulis dia panjang-panjang 000 tu, kalau you suka. Tapi dia akan jadi you akan confuse sendiri nanti sebab terlampau banyak kosong. So that's why
biasanya kalau units dia mm, power of 4 ni, kita akan sebut dalam times 10 power of 6 because kita nak simplify kan, tak nak buat mistakes Dan lebih senang sebenarnya you read dalam times 10 power of 6 Then you need to calculate the value of H. Okay, kenapa mesti kena kira H? Okay, sebab sekarang ni, your rectangle ni, the value of inertia BD cube divided with 12 tu adalah in reference ataupun about the centroid of the rectangle. But you want to find the IX about the x-axis. Okay, bukan dekat centroid. Kalau kat centroid, inilah. Kalau x tu dekat sini, tak adalah H ni. Okay, sebab tak ada. Ini memang dah dekat centroid. Alright, kalau x dekat sini. Okay, tapi x ni dekat bawah. So, we need to find the value of H. Sebab kita nak transfer the IX tu pergi ke x-axis. Adalah distance. Which is, should be half lah of the 60 mm tu. Bagi 2. Okay, so and then we need to find the AH square which is, you kira lah AH square. H ni kuasa 2 kan, and times with the area, you will get the AH square. Right, and then add these two together. 1.44 plus 4.32. Okay, you akan dapat 5.76. Okay, so just remember, every time you kira value besar-besar ni, you bagi je lah dengan 1 million ni. Okay, sebab kita nak make it in times 10 power of 6 ni. Right, so for the next one, I buat terbalik kita kisahlah. So, I ambil the quarter circle ni as number 2. Okay, never mind. So, quarter circle as number 2. So, the area for quarter circle is pi r square. Itu adalah untuk full circle. So, kalau quarter, bagilah dengan 4. And for the IX here, okay, we can refer to the table. Yeah. Okay. Pi r power of 4 divided with 16. Okay, tapi notice dia punya value of IX ni adalah dekat bawah ni. Okay, bukan dekat center dia tau. Bukan dekat sini tau. Dekat sini. Right? So, value IX ni adalah dekat garisan ini. Okay. So, tak apa. Kita kira dulu dia punya IX pakai dia punya formula. So, pi r power 4 bahagi 16. Bahagilah lagi dengan 8. Salah. Bahagilah lagi dengan 1 million. Okay. 30 mm ni dia punya radius lah. Then, you need to calculate the value of H. Okay. So, bila you tengok this quarter circle, dia punya value IX dia, if it's located here, kalau kat sini, value kat sini okay, dia adalah in reference to this line. Tu bukan this line lah, to this, contohnya X dia kat sini lah. Kalau kat sini, okay, dia adalah value dia, dia punya IX adalah pi r power of 4 bahagi 16. Tapi, sekarang ni, X you dekat bawah ni. Okay, bukan dekat atas tu. Kat sini. Okay, kat bawah ni. Right. So, you tak boleh kira H dari atas sampai sini terus. Tak boleh Tak boleh. Ni bukan H. H dia bukan itu. Okay, you kena dapatkan dulu, transfer dulu this IX value ni, pi r power of 4 bagi 16 ni, pergi ke centroid dia dulu. Centroid of this semicircle. Okay, kena transfer. Dia agak complicated sikit lah. Okay, so kita tahu ini, nak transfer ni, berapa H yang ni. Kita kena cari dulu H yang ni. Okay. So, H yang ni, kalau you tengok daripada quarter circle area ni, inilah part R
bahagi dengan 3 pi. Nampak tak? Jarak dia kalau dari bawah ni, kalau sama je kan, kalau you terbalikkan dia macam ni sekalipun, kan sama tu. Ix dekat sini kan. Samalah. Okay, so you nak pin transfer sini. So, pi r bahagi 3 pi. Sama je. Okay. So, kita nak transfer dia dulu pergi ke centroid dia. Maksud jarak nak ke centroid tu. Itulah H yang kita nak. Pergi centroid dulu. Inilah dia. Part R bahagi dengan 3 pi. Okay, so you dapatlah dia punya H. So, ini you nak transfer dia pergi centroid dulu. Lepas tu, you kena kira lah the value of AH square dia. 12.732 power of 2 times with 706.858 bahagi dengan 1 million. So, you akan dapat 0.115 ni. Okay. So, bila you transfer, you nampak ini dekat sini. You nampak ini. Ni kat sini tau. Okay. Lepas tu dia dah pindah sini. So, maksudnya sebelah sini you nak buang ni. So, you kena minus lah. Okay. That's why dia kat sini minus. You kena transfer dia pergi centroid dulu. Okay. Sekejap saya bagi sampai faham lah. Pi r power of 4 bahagi 16 tu, dia punya Ix ni dekat sini. Okay, untuk value Ix about axis kalau di sini. Okay. Pi r power of 4 bagi 16 untuk quarter circle. Okay. So, kalau sekarang ni awak nak cari, bukan Ix dekat sini ya. Bukan, you tak nak cari kat sini. Tak nak. You nak cari dekat sini. Bawah ni. Okay. So, you nak cari di sini. You tak nak cari kat sini. Tak nak. Tak nak. Okay. Jadi, you perlu transfer value Ix ni ke centroid dulu. You tak boleh terus kira Ix kat bawah ni dengan ambil terus H dia yang ni. Tak boleh, tak sama. Salah. Dia kena transfer pergi centroid. Sebab apa-apa calculation untuk Ix mesti dari centroid object. Pergi ke point mana-mana. Okay, tak semestinya point centroid semua objek. Dia boleh pergi ke point mana-mana. Tapi mesti dari centroid object. So, you kena transfer dia pergi centroid dulu. Sama juga macam tadi rectangle kan. Kan kita ambil dekat centroid. Tapi memang BD cube divide with 12 tu memang dekat centroid. Value Ix dekat centroid. But right now, this quarter circle, Ix pi r power of 4 divide with 16 ni, dia bukan dekat centroid. Dia adalah dekat atas ni. Tak kisahlah dia putar macam mana sekalipun. For example, dia letak macam ni. Kalau macam ni, dia dekat sini. Ini value X dia, kat sini. Okay, kalau macam ni, dia kat sini. Right, so kita kena transfer dia pergi centroid dulu. So, nak transfer pergi centroid, you kena dapatkan distance H nak ke centroid ni dulu. Which is part R bahagi 3 pi. Okay, so bila you dah transfer, dia pergi dekat centroid dah. Okay. So, maksudnya bila you once you tolak kan. Sebab dia ni kat atas. So, dia nak pergi sini. So, you tolak lah. Tolak. Dia pergi kat sini. Okay, dia dah pergi kat centroid. Okay, you dah dapat. Kalau dia dekat centroid, you kena minus this 0.115 times 10 power of 6. So, dari centroid, baru dia boleh pergi sampai X. Axis ni. Axis yang you nak. Okay. So, nak pergi ke axis yang you nak. So, berapa H dia. So, nak pergi axis yang you nak. So, you tahu kat sini, dia adalah part R. Bahagi 3 pi. Okay. So, you nakkan distance ni.
So, you tahu dari atas sampai bawah ni adalah 60. So, 60 tolak bagi 3 pi. You dapatlah berapa distance yang you nak ni. Okay. Inilah dia yang saya tulis kat sini. So, inilah H yang you kena tambah. Sebab ni termasuk kan H ni. Sebab you nak transfer dia pergi x-axis. So, termasuk. So, you kena tambah. Yang ni tak masuk. You kena tolak. Sebab kita nak pindahkan dia pergi ke centroid object. That's why dia tolak. Yang ni tambah. Okay. So, 47.268 power of 2 darab dengan darab dengan area bahagi 1 million. You dapatlah value 1.579 times 10 power of 6. You kena tambah lah. Okay. Bila you kira for this one, you ambil Ix ni, tolak ini, tambah ni, dapatlah ni. Okay, so dia complicated sikit. Sebab kita kena transfer ni. Kalau you kira direct, tak dapat Kalau contohnya kan, you ambil H tu adalah 60. Kan macam, kan saya cakap, contohnya kan saya cakap, value dekat sini adalah pi r power of 4 bahagi 16 kan. Dia punya Ix kan. Lepas tu you pun rasa macam Ix kat sini. So H dia ambil je 60. Salah tak sama jawapan dia nanti. You kena transfer dia pergi centroid dulu. Dari centroid tu baru start kira. Sebab you sebenarnya you takkan masukkan ni. Ni kena tolak. Dia tak masuk sebenarnya. Okay. Tolak. Sebab kalau you kira dia dari sini sampai sini, macam you tambah. You tambah semua. Salah. Kan? Sebab you kira dari atas ni. Tapi sebenarnya, kalau yang ni, you kena tolak. Yang AH square kat sini. That's why you kena transfer dia dulu. We have the other one. Last one. Kita punya shape, which is the triangle. Yang kita kena minuskan sebab kita nak tolak triangle ni later on. So area dia half times 40 times 30. Okay. Ini. Okay. And next kita nak kira dia Ix. So we can refer to the table. Okay. For the triangle. Ini so Ix is BD cube ataupun BH cube divide with 36. Okay, itu adalah untuk triangle. So sebenarnya for triangle, mungkin kat sini tak tunjuk So any triangle that mungkin yang macam ni ke, macam ni ke, sama je Okay, so dia adalah BD cube divide with 36. Okay. Daripada centroid. Kalau sini, centroid dekat sini lah kot. So, semua BD cube bahagi 36. Okay. Even dia punya IY pun macam tu juga. DB cube divide with 36. Yang ni tak boleh. Tak dapat nak kira IY sebab dia punya triangle dia tak sama. Dia punya CC dia tak sama But for this one, bukan kata CC, dia bukannya triangle with 90 degrees Kalau macam ni, dia triangle with 90 degrees, IY dia akan jadi DB cube divide with 36. Alright. So inilah 40 times 30 power of 3 divide with 36 bahagi 1 million, you akan dapat 0.03.
Okay. Next, we need to find the value of H. So, dia ada H ke tak? Ada sebab tadi Ix BD cube divide with 36 dekat centroid. Ni kalau dekat centroid. So, sekarang kita nak sampai ke x-axis. Okay, so we need to find this H. Nak transfer pergi x-axis. So, nak transfer. So, I think I dah explain previously. Kalau ni berapa? Mesti 1/3 darab dengan H kan, distance dia. Nak ke x-axis So, 1/3 times 30. Dapatlah this. Okay. And calculate the AH square. So, you just ambil the value of H power of 2 and then darab dengan area dia. Dan bahagi dengan 1 million. So, you ambil 0.03 plus 0.06. Dapatlah 0.09. So, if you notice that yang lain-lain selain daripada that quarter circle tu, tak ada pun main tolak-tolak macam ni kan. Okay. Bukan nak kata quarter circle saja. Quarter circle ke semi circle pun sama. Dia ada kena tolak macam ni. Sebab masalah dia adalah, bukan masalah lah. Formula dia ni bukan dekat centroid tu je. Okay, sebab dia punya Ix ni bukan dekat centroid dia Kalau you tengok kat bawah ni. Okay, and then sama juga dengan quarter circle. So, sama juga ini pun sebab dia dekat bawah ni juga dia punya Ix. Dia bukan dekat centroid. Kalau circle dia dekat centroid. Sebab itulah circle kan. Dekat centroid. Bila dia potong je Ix untuk semicircle kat bawah ni. Dia potong lagi sini. Ix untuk quarter circle kat bawah ni. Maksudnya dekat sini. Tu quarter circle punya. Kalau yang lain-lain, macam rectangle ke, semua you tengok mana kat tengah. Triangle pun kat tengah. Okay, memang dekat centroid dia. So, that's why you tak ada tolak tu. Bila masalah dia, bukanlah masalah. Dia macam jadi complicated sikit kalau quarter circle dengan semicircle Kena ingat juga, you have to minus nak dapatkan the total jawapan dia 5.76 minus 1.623 minus 0.09. Sebab kita kena tolak ni. Yang tak masuk ni. Minus kan. Then you akan dapat 4.047 times 10 power of 6 mm power of 4. Next, kita on the IYY So, kalau IYY. Okay, sama juga. This IYY. IY ke IYY ke suka hati lah nak panggil apa. Sama je. Okay. So, dia punya Y axis dia. Sebab dia minta about the Y axis So, this is your reference. So, you kena cari ke Y axis tu. Sebenarnya, kalau you tak pakai table ni, you boleh juga kira sebenarnya. You kira macam calculation dia jadi panjang lah. Macam you kira buat panjang-panjang, tulis panjang tu kan. Tak pakai table. Boleh je. Cuma takut silap lah. Because sometimes tak semua calculation, kalau you tengok like the previous example, tak semua calculation H tu ada value. So bila H tu tak ada value, you nak kira area pun sebenarnya tak ada guna pun. Sebab you tak pakai pun area ni. Kalau H ni kosong, you tak perlu darab dengan area kan? Sebab you tak perlu cari AH square. So, apa guna you kira area? Sebenarnya lah. Okay? Tapi sebab kadang kalau kita tak pakai table kan kita salah. Lebih senang buat salah. Pasal saya lebih prefer kalau pakai table. Boleh je kalau awak boleh kira panjang-panjang tu tak ada masalah pun. So, nak kira IY sama juga For rectangle, it is DB cube. Terbalik bukan BD cube. Dia jadi DB cube bagi 12.
Tengok sini. So, terbalik lah. HB cube, DB cube sama lah tu. Bagi 12. Okay. So, 60 is the D and B is 80 cube bahagi 12. Bahagi lagi 1 million. Dapatlah 2.56. So, the value of H dari centroid nak ke y-axis. This is H. So, 80 bagi 2. And AH square, 40 power of 2 times 4,800 divide with 1 million. Then you will get 7.68. You ambil 7.68 plus lah dengan 2.56. You akan dapat 10.24. Okay, that one for the big rectangle. Lepas tu kita ada quarter circle tadi. Area I tak cerita lah Area ni I biar je sebab sama. So, for the IY, pi r power of 4 bahagi 16 juga. Sama je. Sebab IX, IY untuk semicircle ke quarter circle ke dia punya formula dia sama je. Bukanlah maksud saya untuk bulatan kan. Sebab bulatan kan. Mana-mana pun dia akan jadi sama je. Okay. So, kalau quarter circle, IX ke IY ke dia adalah pi r power 4 bahagi 16. Okay, dekat mana? Kat sini. Inilah dia punya value pi r power of 4. Dekat situ. Kan? Dekat yang ada garisan Kena ingat dekat yang ada garisan. So, 0 point. Bila you kira pi r power 4 bagi 16, dan you dapat 0.159. Okay, so H tak ada lah. So, kalau you tengok dia punya reference dia, bukan reference, dia punya value pi r power 4 bagi 16 ni memang dekat y-axis ni. Memang kat situ. Okay. Tadi masa you kira untuk x, dia dekat sini lah. Okay, tapi untuk you kira IY dekat sini lah. Takkan you nak duduk dekat sini pula. Macam mana nak kira distance pun kan? So, kalau memang dekat sini, dekat garisan yang straight tu, so tak adalah H dia kosong. Okay, so bila H kosong, AH kosong. So, the value untuk IY plus AH square, just take the 0.159 as this one lah. And we have the triangle. Untuk triangle, the IY will be DB cube divide with 36. Dia akan jadi terbalik daripada the IX BD cube divide with 36 kan? Terbalik kan dia DB cube divide with 36. The centroid should be, dia punya centroid kat sini. Okay, kat sinilah. DB cube divide with 36. So, you nakkan distance dia. Dia memang dah dekat centroid. So, tak perlulah nak transfer pergi centroid lagi. Okay, so sekarang you need this. Berapa ni? Jarak ni. Okay. Nak ke y-axis. So, 2/3. So, kat sini you nampak dah. Kalau macam ini. Ni kan mesti segi panjang ni. 1/3 B. 1/3 H. 2/3 H. Dia pusing macam mana pun. You kena faham lah macam mana dia nak pergi ke mana tu yang kita kena tahu Kalau dia pergi kat sini. So, nak sampai sini. It is 2/3 times 40. Okay, lepas tu you ada another 40 mm. Sampai sini 2/3 B. Lepas tu plus 40 mm. So, you dapat 66.667 power of 2 darab kuasa 2 kan, and then darab dengan dia punya area, dan you akan bahagi dengan 1 million. It is 2.667. And take the IY plus the 2.667.
you get 2.72. Lepas tu you boleh kira the total IY plus AH square dia 10.24 minus 0.159 minus 2.72 equal to 7.361 times 10 power of 6. So kalau you nak finish maksudnya nak bagi jawapan, jangan tinggalkan times 10 power of 6 tu. Sebab ini dia memang dalam bacaan ini Kalau you tulis ini je, kecilnya. Okay, so salah ni.